Come on, Kamini. Come on. Come on, la. Come on, la. Siapa ni kita kata ni tu? Untuk jari ni. Untuk jari je. Yang lain semua okey. Jadi semua kena buat kerja lah. Kita pun boleh buat. Kita ni dah dia bawa pun. Ni tadi dia dah kalah tu. So, kena tengok kira balik. Point, tengok mana yang selamat. Kalau dah tak boleh, naik. Kalau dia boleh main, dia lawan tu lah. Kalau macam dia dua tu ada peluang, dia boleh berdekat lah. Kau tak boleh ada tekanan. Diri kau tak untung ni sebenarnya. Mungkin bagi kita bye lah. Tak main-main. Nak tukar ubi aja ni payah. Nak tukar ubi ni payah.